Menu maklumat gambar. Okey, kelas dengan nama calon secara automatik dikeluarkan. Tinggal masukkan gambar sahaja. Gunakan menu insert picture. Sebagai contoh desktop, contoh gambar. Insert. Okey, gambar ni boleh kita edit. Okey, sesuai dengan ruangan yang telah disediakan. Jadi gambar ni nampak terlalu besar. Jadi kita gunakan format dan crop. Kita kecilkan sedikit. Sesuai kita kecilkan lagi sehingga gambar itu boleh masuk di ruang yang disediakan. Okey, macam ni dah sesuai. Dan begitu juga untuk gambar murid-murid seterusnya. Jadi kalau macam tadi kita dah masukkan sehingga 350 orang murid. Jadi gambar untuk 350 orang murid tu disediakan.